saya telah mengeluarkan satu video yang menjelaskan pada hari ini Zahid Hamidi akan membuat satu pengumuman berkait dengan bosku Najib Razak di mana antara pengumuman itu diramalkan ada kaitan dengan pengampunan penuh untuk Najib Razak daripada hukuman penjara yang sedang beliau hadapi sekarang ini. Dan tengah tengok pada hari ini, tuan-tuan dan sekalian, keluarlah kenyataan media oleh Zahid antara lain, mereka akan merafak sembah kepada Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan agung Sultan Ibrahim untuk memberikan pengampunan kepada Nyanyi Razak sekurang-kurangnya untuk pembebasan beliau. Nampak tak tuan-tuan sekalian? Betul tak apa yang kami ramalkan? Betul tak apa yang kami cakap kepada anda? Memang mereka akan gunakan modal itu je lah Setiap kali pau, setiap kali perhimpunan agung amno, pastilah Zahid akan merayu-rayu, merata-rata bersedih-sedih. Kononnya, kita akan tetap perjuangkan nasib sahabat sejati Najib Razak. Kita akan tetap berusaha untuk mendapatkan pembebasan. Tetapi selama dua tahun lebih, titah adenum itu berkumandang, korang tak bunyi sepatah haram pun masalahnya. Kalau betul korang ini benar-benar hendak memperjuangkan nasib Najib Razak, dah lama korang memperjuangkan tentang titah edendum ini. tetapi baik Warusdi baik sesiapa punlah melainkan Ismail Sabri saja yang bangkitkan hak itu dalam parlimen korang semua langsung tak bercakap sepatah haram pasal titah edendum itu sebab sekurang-kurangnya kalau korang fight untuk titah edendum itu yang memang dah bukti terbukti betul then at least mungkinlah Najib mungkin akan dapat duduk di dalam rumah pada ketika ini tetapi itulah itu je lah modal korang setiap kali pau untuk meredakan kemarahan macam Najib. Cakaplah kita akan memperjuangkan tentang hak Najib Razak bla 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 bla. Tapi hasil tak ada. Betul tak? Ha, tapi apa-apa pun apa yang kami cakap benar sama sekali. Tetapi sebelum itu, sebelum kita cerita tentang AMNO ini dikatakan macam nak botani solo. Saya tertarik dengan ucapan Zaid Hamidi tadi tau yang menyifatkan AMNO ini bukan parti daun kari, parti yang hanya menjadapkan masakan tetapi bila nak makan dikuis ke tepi. Ini ucapan Zaid. AMNO bukan parti tempelan atau pelengkap kepada mana-mana gabungan. <tuk> Jangan ingat Amno pati kari pulai. Pati daun kari. Bila nak masak daun kari itu masuk dalam kuali. Bila dihidang dikuis ke tepi. Barang harus diingat. Amno adalah tiang seri kepada kerajaan perpaduan yang ada sekarang. Masalahnya Zahid, UMNO ini bukan parti dongkari. kari. Anda itu yang parpu kari masalahnya kan. Sembang parpu. Sekarang macam inilah Zahid. Anda kata UMNO itu tiang seri kepada kerajaan madani betul? Cuba kalau anda keluar kerajaan madani. Runtuh tak kerajaan? Tak runtuh pun. Kalau anda keluar kerajaan pun, kerajaan masih lagi ada 123 buah kerusi. Jadi tak runtuh pun kerajaan ini. Bukan anda tiang seri pun. Ya betul, Mandani akan kehilangan 23 tetapi mereka masih di kerajaan dengan majoriti yang boleh katakan agak selesa juga. Iaitu lebih kurang 11 kerusi berbanding dengan majoriti mudah. So basicallynya, kalau anda keluar pun, dia tak buat efek apa-apa masalahnya pada kerajaan Mandani kalau ikutkan. Dan even dekat Sabah pun, anda bertanding Mula-mula bertani solo and kemudian anda terpaksa bergantung harap kepada GRS untuk membentuk kerajaan. Pada GRS itu tanpa anda boleh bentuk kerajaan juga masalahnya. Jadi siapa sebenarnya yang tiang seri, siapa sebenarnya Papu Kari. Tetapi menjemput tentang GRS Sabah sebagainya kan. Saya tertarik bila ada kenyataan keluar daripada para pimpinan UMNO termasuklah oleh mantan Menteri Besar Kedah iaitu Datuk Seri Ahmad Bashah yang menyatakan Amno sudah bersedia untuk bertanding solo. Di mana kata Ahmad kalau Amno bertanding solo, sekurang-kurangnya kedah itu boleh ditawan semula oleh Amno. Fuh, tinggi keyakinan dia sangat luar biasa betul kan. Tak apalah, kita bagi kreditlah pada dia sebab dia ada keyakinan sangat-sangat tinggi. Tetapi itulah. Anda kata Amno dah bersedia untuk bertanding solo. Tetapi dalam masa yang sama juga, Zahid Hamidi kata, mereka mengintai 30 bakosi. Dan macam mana nak bertanding solo tapi intai 32 kursi je? Sedangkan jumlah kursi doa tu 22. UMNO bertanding biasanya dalam 120-130 kursi. So, macam mana pula anda kata nak bertanding solo tapi Zaid kata nak intai 30 kursi je kan? Eh, macam mana cerita kau ni kan? Bertanding solo ke tu? Tapi itulah. Soal mereka ini nak bertanding solo atau tidak, kita nak tengok ketika pilihan raya negeri Melaka nanti. Adakah mereka akan bertanding solo ataupun mereka akan bertanding sebagai kerajaan perpaduan bersama-sama dengan DAP? Kalau mereka ni bertanding solo, okey fine. Alhamdulillah. Luar biasa. Mereka ada kekuatan. Tapi kalau mereka bertanding dengan kerajaan perpaduan, then no point juga. Masalahnya betul tak? So je kan? Kondom bertanding solo. Tapi dekat Melaka pun tak berani nak bertanding solo. Tapi menyebut tentang itu, tuan-tuan sekalian. Saya sebenarnya merasakan, pada pandangan saya lah kan, yang sebenarnya UMNO kata mereka nak bertanding solo dan whatsoever ni kan, sebenarnya bukan mereka nak bertanding solo sangat pun. Tetapi mereka nak a piece perasaan penyokong-penyokong mereka, akar umbi mereka yang mungkin senada dengan Akmal Saleh tak mahu bekerjasama dengan DAP dan sebagainya. UMNO lagi berelok kau solo dan sebagainya kan? Mesti ada akar umbi UMNO cakap macam tu. Kita elok solo, Barisan Nasional kena kembali macam dulu balik bla bla bla. So mungkin kenyataan-kenyataan yang kata UMNO nak bertanding solo itu sebenarnya hendak menyedapkan hati para penyokong mereka. Tetapi dalam masa yang sama juga, kita semua tahu yang UMNO ini memang dah ditolak secara total oleh masyarakat. Orang Melayu pun tak sokong UMNO lagi dah. Apatah lagi orang Cina dan juga orang India. Mereka sendiri pun dah ada krisis kepercayaan terhadap barisan nasional. Jadi andai kata kalau UMNO bertanya Solo pun, mereka mungkin akan okay, faham bertanya Solo. Tetapi at the end of the day, selepas pilihan raya, mereka mungkin menang beberapa kursi sebagainya kan? Mereka akan gunakan kursi-kursi mereka menangi itu sebagai satu bargaining chip untuk membentuk kerajaan bersama-sama dengan pihak yang mungkin akan memberikan highest bidder. Maksudnya ialah mungkin Amno akan meletakkan diri mereka konon-kononnya korang sebagai kingmaker. Okey siapa nak bentuk kerajaan? Korang semua tak cukup kan? Okey. Aku ialah kingmaker. Korang nak uh, aku bersama-sama korang untuk bentuk kerajaan? Bagilah aku tawarannya terbaik dan sebagainya bla bla bla. Mungkin itu yang berlaku. Mungkin itu yang sangat-sangat yang boleh sebenarnya berlaku tuan-tuan sekalian. Jadi benda ini sebenarnya bukanlah kita tuduh UMNO akan macam tu tetapi bacaan politik Malaysia sekarang ini macam dah straightforward sangat dah. Kita dah boleh baca sebenarnya tentang pergerakan parti-parti dekat Malaysia ini kalau ikutkan. Tapi kalau betul lah UMNO ini hendak mendengar suara kaum B, saya yakin dan percaya akar UMBI UMNO sebenarnya lebih mahu UMNO dan PAS itu kembali bermanfaatkan. Sebab akar UMBI UMNO tahu yang UMNO sekarang tengah lemah. Tengah berada dalam krisis kepercayaan. Tengah berada di bawah keadaan yang memang rakyat pun dah tak berapa nak UMNO lagi dah. Satu-satu jalan untuk menyelamatkan UMNO daripada kepupusan ialah dengan UMNO itu sendiri bergabung dengan PAS membentuk mafakat nasional Ataupun kembali. Ataupun sekurang-kurangnya kembali bersama-sama dengan parti-parti Melayu untuk membentuk satu jaringan Melayu. Itu harapan akaun B sebenarnya. Sebab akaun B saya yakin senada dengan Akmal. Yang sekarang ini UMNO makin lama makin dipijak-pijak, makin diinjak-injak. Tiang seri makin lama makin dia jika tempat kencing anjing. Kan anjing suka tiang kencing dengan tiang. Betul tak? Jadi oleh kerana itulah akar umbi UMNO saya yakin dan percaya mereka lagi suka mahukan PAS dan juga UMNO ini bersatu sekurang-kurangnya dapat membentuk kekuatan Melayu bagi berhadapan dengan PRU pada masa akan datang. After all, formula UMNO Nasional berjadi masalahnya. Yang tak nak PAS dengan UMNO bersatu ini cumalah geng-geng umdap saja Yang tengah seronok dengan jawatan, yang tengah seronok dengan adulation dan sebagainya, tengah bergembira dan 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 mungkin juga presiden sendiri pun tak nak dengan PAS. Sebab kalau dengan PAS, payah. Nanti PAS tak nak tolong pasal kes mahkamah ke apa-apa ke contoh lah kan. Contoh, contoh. Yalah, kena pula. Nanti pasal-pasal lagi -pasal, kan. Cuma itulah. Bila UMNO kata nak bertanding solo ini, saya yakin percaya mereka bukan nak bertanding solo tu kerana mereka yakin kuat. Tetapi sekadar untuk meredakan kemarahan penyokong-penyokong UMNO dan juga mungkin mereka akan gunakan kedudukan mereka itu sebagai kingmaker yang akan meletakkan diri mereka align dengan mana-mana pasukan yang menawarkan tawaran yang tertinggi. Itu baca politik saya lah. Dan kadang-kadang baca politik saya ni pun ada kalanya agak silap. Tetapi more often than not, baca politik saya ni betul ke? Tengoklah kadang, kadang macam mana akan datang tuan-tuan sekalian. PR yang ke-16 lama lagi because tahun 7 bulan, tahun bulan lagi macam tu. Dan kita tengoklah apa yang akan terjadi selepas ini dari masa ke semasa. Ini Malaysia tuan-tuan. Politik Malaysia ini memang sangat-sangat